Hari ni aku nak gunting rambut sebab aku dah serabut rambut aku dah panjang sangat. Tapi untuk kali ni aku nak pergi gunting rambut line daripada line sikit. Aku tak nak pakai mesin barber tu, aku nak pakai mesin ni. Aku nak buktikan mesin ni memang tajam gila. Kita suruh barber test mesin ni. Ni rambut aku sebelum aku potong. Ni dah guna mesin ni. Memang nampak tajam sangat-sangat dan smooth bila dia buat kerja. Ni dia nak potong bulu-bulu yang halus sebab tak nak nampak bulu-bulu yang halus tu. Okay, dah siap. Nampak cantik kan rambut aku? Smooth je. Okay, sekian lama aku tak potong rambut. Akhirnya aku potong rambut dengan mesin ni. Kalau nak grab, kata grab sekarang.